kita beri masa satu minggu untuk TV3 tarik balik. Selepas habis masa satu minggu itu, TV3 mengeluarkan surat juga, lawyer mereka mengeluarkan surat dan meminta extension 2 minggu lagi. Ya, untuk mereka berbincang di dalam pihak pengurusan mereka sama ada mereka nak mengikut menarik balik ataupun mereka nak apa orang kata surrender dan biar kita saman. Jadi tempoh 2 minggu itu belum berakhir. Okey. Jadi lawyer saya sedang berbincang dan kita akan beri masa 2 minggu tersebut dan kita juga beri masa kepada Tilianka, tapi di masa yang sama Tilianka juga mengeluarkan surat bahawa beliau akan saman saya. Okey. Saya yakin bahawa pihak kerajaan berani mengatakan saya pembohong dan menggunakan segala media ini kerana saya lambat membalas surat daripada seorang pakar radiasi Australia yang bernama Nick Surikov. Kerana surat itu sampai lagi 3 hari sebelum hari raya. Ya, dan mungkin ada di kalangan media yang telah menerima salinan yang saya dah forwardkan, salinan daripada Nick Surikov, 7 isu yang beliau ketengahkan yang digunakan ya oleh media untuk mengatakan bahawa saya ini pembohong. Tetapi saya sudah jawab. Dan dalam jawapan saya itu, Nick Surikov sendiri minta maaf dengan saya yang surat khabar tak siarkan. Jawapan saya tidak disiarkan, jawapan Nick Surikov tidak disiarkan. Apabila saya menjawab Nick Surikov, saya kata saya you bekerja untuk Linus dan saya tidak tolak ke apa tu kemungkinan bahawa saudara disuruh oleh Linus untuk menulis surat untuk saya. Selepas dia membaca jawapan saya, dia minta maaf ya di atas ada kesilapan-kesilapan. Saya kata ini bukan isu radiasi, ini pasal isu waste, radioactive waste management. Yes. Lain ni, bukan kita tak faham, tapi kita dimanipulasikan. Ya, ada beza antara radiasi dengan waste management, radioactive waste management. Ada beza antara nuklear dengan rare earth refinery. Ada beza antara rare earth dengan rare earth refinery. Kita tahu itu beza semua. Tetapi mereka sengaja putarbelikkan dan mereka gunakan isu itu, isu surat itu untuk mengatakan kita pembohong. Sedangkan jawapan kita tidak disiarkan. Dan komplain daripada Nick Surikov kepada NST yang keluar pada New Straits Times yang keluar pada 15 September juga tidak dikeluarkan. Jadi inilah apa orang kata usaha pihak media yang digunakan oleh UMNO Barisan Nasional untuk agenda mereka. Ya, untuk agenda mereka ini jelas. Dan seperti yang dikatakan oleh rakan-rakan saya tadi, ini adalah usaha untuk discredit, untuk membunuh credibility, bukan atas dasar kebenaran tetapi atas dasar keselamatan ataupun mengekalkan kedudukan mereka di tempat berkuasa. Ini jelas sebab BN, UMNO Barisan Nasional terlalu desperate, terlalu takut bahawa mereka akan kalah ya di Pahang dan di dan kalah Putrajaya, maka mereka buat apa saja untuk discredit pemimpin-pemimpin seperti saya, seperti Mak Sabu, supaya kita hilang credibility dan mereka ingat dengan itu rakyat akan terpedaya dengan tipu helah mereka dan rakyat akan menjauhkan diri. Malah kita kata sebaliknya, apa yang berlaku ialah usaha ini backfire. Usaha ini backfire dan rakyat sendiri tahu menilai kerana kita konsisten. Apabila kita ikhlas, kita konsisten. Apabila kita bercakap, kita ada hujah. Apabila kita bersuara, kita dah buat homework. Kita bukan cakap macam pemimpin UMNO yang cakap-cakap politik. Kita cakap representing the rakyat, kita bercakap berdasarkan fakta. InsyaAllah. So we are not worried. Kita akan proceed dengan saman apabila masa itu habis dan mereka tak tarik balik dan minta maaf. Masalah keselamatan lem ya. Sama ada lem itu selamat atau tidak tertakluk kepada radiasi sahaja, sudut radiasi. Seperti yang dikatakan oleh sahabat-sahabat saya tadi, pakar radiasi memberi pandangan daripada satu sudut, iaitu satu sudut radiasi. Dan kalau menggunakan satu sudut radiasi, ianya merupakan satu penilaian yang terlalu cetek, yang terlalu shallow ya, untuk membuat satu penilaian sama ada selamat atau tidak. Kerana kita perlukan pakar alam sekitar, kita perlukan pakar kesihatan, kita perlukan pakar geologis, pakar mineral, pakar proses, chemical, environmental engineers. Kita perlu semua ni, public health expert, pakar undang-undang juga.
Jadi kita ambil kira semua itu. Kesan impact kepada ekonomi juga kita ambil kira. Jadi bukan setakat pakar radiasi saja. Kita tidak menolak kepakaran mereka berkenaan radiasi. Dan mereka juga tidak menolak bahawa waste di lab ini ialah radioactive waste. Mereka juga tidak menolak. Cuma BN memutarbelikkan kenyataan beliau, kenyataan mereka berkenaan radiasi itu untuk mengatakan kita pembohong. Sebab saya tegaskan di sini, keputusan berkenaan LAM bukan berdasarkan radiasi. Dan terlalu cetek bagi pemimpin UMNO Barisan Nasional nak fikir keselamatan LAM dari aspek radiasi sahaja. Ya, terlalu cetek, terlalu sempit, ya, dan menunjukkan mereka tak faham, ya, atau sengaja tak mahu faham, atau ada kepentingan peribadi di dalam isu ini, mengenepikan kepentingan rakyat. Kerana kepentingan rakyat, keputusan berkenaan dengan LAM ini selamat atau tidak berdasarkan kepentingan rakyat, berkenaan dengan keselamatan, kesihatan, persekitaran, alam sekitar, air, sungai, laut, apa tu, kehidupan marin dan sebagainya, ya. Jadi lebih luas dan merangkumi semua pandangan-pandangan pakar daripada pelbagai aspek, dan baru kita buat keputusan. Kalau you baca report IAEA itu, dia berdasarkan kepada input daripada Linus. Dan Linus kata bahawa waste ini, ya, dia tidak sebut pun pasal international standard. Saya kupas. Kalau you nak baca, saya bagilah semua laporan tu. Semua sudah dikupas oleh pakar-pakar teknikal kita. Kita tidak menolak, tetapi IAEA sendiri mengatakan waste ini mesti diselenggarakan dengan baik. Malah itu the first recommendation yang tidak disentuh oleh pakar radiasi. Mereka cakap pasal radiasi, mereka tak cakap pasal radioactive waste management. Okay? Waste management yang kita kena faham.